Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi kita di dalam kelas WTBR Matematik pada hari ini. Hari ini kita akan sambung lagi pembelajaran kita dalam tajuk pecahan, iaitu banding, perpuluhan dan pecahan. Jom. Okey, murid-murid, mari kita lihat dua nilai angka perpuluhan yang ditunjukkan ni. Yang pertama kita ada 0.4. Yang kedua pula di bawahnya menunjukkan nilai perpuluhan 0.9. Okey, persoalannya di antara dua nilai perpuluhan ini, yang manakah mempunyai nilai yang lebih besar? Adakah 0.4 lebih besar berbanding 0.9 atau sebaliknya? Okey, itulah yang kita akan belajar pada hari ini mengenai perbandingan nilai di antara nombor perpuluhan dan juga perbandingan di antara nombor perpuluhan dan pecahan. Okay, jom kita tengok sama-sama. Yang pertama, bagaimana kita nak bandingkan nilai 0.4 dan 0.9? Okay, mudah saja. Cara pertama, kita boleh membuat perbandingan berdasarkan menggunakan gambar rajah pecahan. Macam mana tu? Okey. Ingat ya murid-murid, seperti mana kita telah belajar pada pembelajaran lalu bahawa perpuluhan ni dia berdasarkan pecahan per 10. Maksudnya kalau 0.4, jumlah keseluruhan penyebut dia ialah 10. Manakala nilai pengangka dia ialah 4. Jadi 0.4 kita perlu lorekkan berapa banyak petak. Sudah tentulah kita perlu lorekkan sebanyak 4 petak. Maksudnya, 0.4 di dalam bentuk gambar rajah pecahan boleh ditunjukkan seperti dalam gambar ini. Terdapat 4 petak yang berwarna merah daripada 10 petak pecahan. Macam itulah. Okay, kalau 0.9 pula, berapa banyak yang perlu kita lorekkan? Sudah tentulah kita perlu lorekkan 1, 2, 3 dan seterusnya sehingga 9. Okey, berdasarkan gambar rajah pecahan ini, jelas kita nampak 0.4 ni adakah dia lebih besar ataupun lebih kecil daripada 0.9? Sudah tentulah jawapannya ialah 0.4 lebih kecil daripada 0.9. Okay, cara yang kedua untuk membandingkan nilai perpuluhan ialah menggunakan garis nombor perpuluhan. Ni lagi mudah. Okey, sebelum tu kita kena ingat tau murid-murid. Semakin ke kanan nombor ini ataupun semakin angka perpuluhan ini menghampiri angka 1, maka nilai perpuluhan dia menjadi lebih besar. Okay, saya ulang semula. Semakin angka perpuluhan ni dia menghampiri ke arah nombor 1 ni, maka nilai perpuluhannya lebih besar. Semakin besar. Maksudnya 0.9 lebih besar daripada 0.8. Macam tu, faham? Apabila nombor perpuluhan ni semakin menghampiri dengan nombor 1 ni, semakin besar nilai perpuluhan tersebut. Okay, mari kita lihat contohnya. Okay, saya ada 0.4 yang ingin dibandingkan dengan 0.9. Macam saya cakap tadi, semakin hampir nombor perpuluhan dengan angka 1, maka nilai perpuluhan itu akan menjadi semakin besar. Jadi 0.9 lebih besar daripada 0.4. Nah, sebab 0.9 ni dia lebih hampir kepada angka 1 berbanding dengan 0.4. Jadi perbandingan di antara 0.4 dan 0.9 ialah 0.4 lebih kecil daripada 0.9. Senang je kan murid-murid? Okey, mari kita lihat contoh-contoh seterusnya. 0.7 dibandingkan bersama 0.6.
Adakah 0.7 lebih besar ataupun lebih kecil? Okay, jawapannya sudah tentulah 0.7 lebih besar daripada 0.6. Contoh yang kedua pula, 0.2 dan 0.3. Okay, kalau kita bandingkan di antara dua nilai perpuluhan ini, maka kita boleh dapat bahawa 0.2 lebih kecil daripada 0.3. Manakala contoh yang ketiga pula ialah 0.8 dibandingkan dengan 0.6. 0.8 lebih besar daripada 0.6. Okay, seterusnya murid-murid, mari kita lihat dua nilai angka yang ditunjukkan ini, 0.6 dan juga 4/10. Macam mana pula kita nak bandingkan nilai perpuluhan dan nilai pecahan? Okay, mari kita lihat slide seterusnya untuk belajar bersama-sama. Okey murid-murid, berapakah nilai gambar rajah pecahan yang saya tunjukkan ini? Ada kawasan belurit dia ada berapa banyak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6/10 ataupun kita tukarkan dalam bentuk perpuluhan ialah 0.6. Okey, bagaimana dengan gambar rajah kedua? Berapa banyakkah kawasan yang dilorikkan? Ada 4. Dalam bentuk pecahan ialah 4/10. Jadi kalau kita bandingkan 0.6 dan 4/10 berdasarkan gambar rajah pecahan ni, kita boleh nampak dengan jelas bahawa 0.6 lebih besar daripada 4/10. Sebab ni kan kawasan dia lagi banyak, jadi dia automatik lah 0.6 lebih besar daripada 4/10. Selain menggunakan perkataan lebih besar daripada, kita juga boleh menggunakan ayat 0.6 lebih daripada 4/10. Biasa kita guna ayat yang pertama kan, lebih besar daripada. Selain itu, kita juga boleh membuat perbandingan menggunakan ayat lebih daripada. 0.6 lebih daripada 4/10. Kedua-dua ni memberikan maksud yang sama, iaitu nilai ni lebih besar daripada nilai yang kedua. Itulah maksud dia. Okey? Okey, mari kita lihat menggunakan garis nombor pula. Kalau berdasarkan garis nombor, itu pun kita dah belajar bersama-sama. 0.1 bersamaan dengan 1/10. Dan begitulah seterusnya. Okay, mari kita lihat contohnya. 0.2 ingin dibandingkan dengan 5/10. 0.2 dan 5/10. Di antara dua nilai nombor ni, 0.2 adakah lebih besar ataupun lebih kecil daripada 5/10? Okay, jawapannya sudah tentulah. 0.2 lebih kecil daripada 5/10. Ataupun kita juga boleh menggunakan perkataan 0.2 kurang daripada 5/10. Mudah jika murid-murid membuat perbandingan di antara menggunakan nombor perpuluhan dan bentuk pecahan. Itu je. Okay, mari kita lihat contoh seterusnya. 0.7 dibandingkan dengan 4/10. Adakah 0.7 lebih besar ataupun lebih kecil? Jawapannya sudah tentulah. 0.7 lebih daripada 4/10. Okay, contoh kedua pula ialah 1/10 dibandingkan dengan 0.5. Jawapannya ialah 1/10 kurang daripada 0.5. Dan contoh yang ketiga ialah 7/10 dibandingkan dengan 0.7. Adakah 7/10 lebih daripada ataupun kurang daripada 0.7? Okay, jawapannya 7/10 sama dengan 0.7. Okey? Okey, begitu. Sekian saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekiranya terdapat sebarang persoalan, bolehlah hubungi saya untuk bertanya dan berbincang bersama-sama.
Sekian, jumpa lagi pada sesi akan datang. Sekian, terima kasih. Bye!